Sakit ke tulang belakang tu? Ayuh. Backbone tu. Kalau aku tercirit macam ni. Okay. Mampus. But how do I do that? Wah, lagi hari lagi banyak susah. Ya kah? Lagi seksa lah. Mampus. Macam apa? Rested. Kau jangan resting. Rest mengapik-apik bahasa Inggeris kau. Aku ingatkan aku lagi teruk Inggeris aku. Kau pula lagi teruk. You mean by lying that way you feel rested? Rested. And not pain? Oh, really? That's... Tapi it's true lah, after itu stretching semua satu hari kan, I really feel good. Sakit memang lah, sakit sekejap kan.